apa lah, type perempuan secantik dia. Dia lah sendiri kita lah puji dia cantik, dia pula puji kita cantik. Zara cantik Zara kan buat contoh lah. Dan itu adalah Mekwa Mawar Rashid. Dia lah sendiri lah. Cewa cewa, hi. You guys know her right? Of course. Look at my daughter. Nak pergi perhentian boleh pakai macam ni. Oh my god. Tapi tengoklah mak dia pun over juga. Look at my lipstick color. They give me like really dark. So I look like a real evil stepmother. Look at my dear darling gorgeous sleeping beauty. Benci tau, tidur pun cantik. Dia dah bangun lah. Hai, assalamualaikum. So, saya Zuhin. Saya sekarang berada di set Hero Seorang Cinderella. Hai. Oh my god. Say hi to Ukasha. Kak Pah. Say hi to Ukasha juga. Kak Pah. Kak Umar.